Saya sangat berharap, agar kecemerlangan yang ditunjukkan oleh para penerima akan menjadi pemantik untuk sekolah mempertingkatkan mutu pencapaian mereka dalam bidang akademik dan kurikulum pada masa hadapan. Tahniah dan terima kasih juga kepada guru-guru yang berjaya memantik. Kali ini dalam bidang kompan, terserah insyaAllah anak-anak yang lain akan yang nungguten dah Dejah 6 pasukan kompang, Dejah 5 nungguten, Dejah 4 nungguten tahun depan. Ini tahun rezeki kita orang dijemput oleh mana-mana pihak agensi luar untuk membuat persembahan. Jadi itu adalah kemenjadian murid. Apabila kita berjaya menonjolkan kebolehan kita di luar. Selain daripada itu juga saya Muhammad
Tuan Fitri Kasdi bin Abdullah. Adik Nur Bahia binti Ahmad Mohan. Adik Nur Hanafizati binti Muhammad Husaini. Kita beralih kepada kelas 6 Orkid. Dipersilakan Akhil Zarif bin Muhammad Khairul Nasir. Awang Khairul Nizam bin Awang Nazaruddin. Mohon guru penasihat
Begitu juga pada Cik Yasin, sabar. Terus ada dapat spektas bersama kami. Dan untuk itu, ada satu lagi anugerah, yaitu Ikon Madani. Hadirin yang dihormati sekalian, Ikon Madani ini mula diberi kepada murid yang berjaya ataupun murid yang paling berjaya dipilih oleh sebuah panel yang terdiri daripada guru besar dan penolong-penolong kanan. Dan anugerah ini mula diberi ketika di bawah pentadbiran mantan guru besar Encik Jeffrey bin Haji Said. Dan atas permintaan Tuan Aida Kartina binti Hamdan Hamid, dengan ini memohon untuk Cikgu Jeffrey bin Haji Said menyampaikan hadiah bagi Ikon Madani diiringi oleh Encik Sabaruddin bin Muhammad dan juga Encik Hatta Anan bin Kamal. Dipersilakan. Baiklah. Bagi Ikon Madani ini, sedikit biodata mengenai murid ini. Beliau banyak melibatkan diri di peringkat sekolah dan juga aktif sehingga mencapai kejayaan di peringkat daerah sehinggalah ke peringkat negeri. Anak kedua daripada tiga orang adik-beradik dilahirkan di Hospital Umum Sarawak dan juga beliau menyandang jawatan pengawas sekolah. Seorang yang begitu aktif dalam unit beruniform khasnya pengangkat kanak-kanak, silat dan juga dalam bidang co-academic, bicara di irama, STEM, Hannibal dan juga pementasan teater. Lahir pada 29 Mac 2011, inilah diumumkan Ikon Madani bagi lelaki Amerika Kuning. Beliau seorang pengawas sekolah, anak kedua daripada tiga orang adik-beradik. Hobinya suka melukis. Tempat lahir bukan di Kuching, tapi di Seri Aman. Lahir pada 9 Mac 2011. Inilah dia umumkan Ikon Madani.
Kakak kepada Humaira untuk sama-sama di atas pentas. Baiklah, tahniah dan syabas diucapkan kepada semua penerima Ikon Kau Kumpulan dan juga Ikon Madani. Beliau telah banyak mewakili sekolah, khususnya bagi mewakili kelas PPKI dan juga perdana. Dan inilah diumumkan Ikon Kau ataupun murid yang paling berjaya dipilih oleh sebuah panel yang terdiri daripada guru besar dan penolong-penolong kanan. Memohon untuk Cikgu Jeffrey bin Haji Said menyampaikan hadiah bagi Ikon Madani diiringi oleh Encik Sabaruddin bin Muhammad dan juga Encik Hatta Anan bin Tama. Dipersilakan. Sedikit biodata mengenai murid ini. Beliau banyak melibatkan diri di peringkat sekolah dan juga aktif sehingga mencapai kejayaan di peringkat daerah sehinggalah ke peringkat negeri. Anak kedua daripada tiga orang adik-beradik dilahirkan di Hospital Umum Sarawak. Puan Madani bagi lelaki
apakah perasaan anda? Rasa girang hati. Hai Aisyah. Hai. Awak menang apa? Akil. Saya menang motor je. Sekolah ni best ni. Hah? Ya ke? Best. Kalau awak komplain saja. Say something. Tu budak itu last day. Okay kah? Hari tak akhir sekolah eh. Okay. Say goodbye to SK Semerah Padi. Bye SK Semerah Padi. Lepas tu pergi sekolah sini. SMK Bandar Baru. SMK Bandar Baru. Bandar Baru semain. Tapi awak pergi SK Semerah Padi dulu. Okay. Dahlah, bye.